Hari terakhir sidang Dewan Negara Musyarat pertama penggal keempat Parlimen ke-13 dalam sesi soal jawab pagi tadi Kementerian Sumber Manusia menegaskan tarikh kuat kuasa perintah gaji minimum PGM 2016 kekal pada 1 Julai ini. Jadi untuk laporan penuh bersama Mohan Chinasami di lobi Parlimen. Teruskan Mohan Baik Awan, setakat ini kerajaan belum menerima sebarang notis memohon menangguhkan pelaksanaan perintah gaji minimum 2016 daripada Persatuan Majikan. Jelas Timbalan Menteri Sumber Manusia, Datuk Seri Ismail Abdul Muttalib, kerajaan tetap akan menguatkuasakan perintah itu dalam usaha meningkatkan pendapatan dan taraf hidup pekerja. Dua terima kasih Datuk Seri Bong Son. Sebenarnya apa kita tidak menerima lagi. Itu adalah mungkin... Uh, Berita-berita yang disampaikan oleh peserta majikan, pekerja akan berhenti 30 30000 dan sebagainya. Pelaksanaan gaji minima akan dikuatkuasakan bagi kajian pertama ini ia pada 1 Julai ini kerana pelaksanaan gaji minima yang pertama telah pun dilaksanakan iaitu 900 di Semenanjung, 800 di Sabah, Sarawak dan Labuan. Mana kerja lepas semakan pertama dibuat, seribu uh, di Senanjung uh, bermula 1 Julai dan 920 di Sabah, Sarawak dan juga Labuan. beliau menjawab soalan tambahan Senator Datuk Seri Bom Song Inong. Sebelum ini, Persatuan Majukan telah mendakwa pelaksanaan gaji minimum yang akan berkuat kuasa pada 1 Julai ini akan menyebabkan 30,000 pekerja akan diberhentikan. Menjawab soalan asal Datuk Seri Ismail menjelaskan 38,429 pekerja telah diberhentikan pada tahun lalu akibat kelembapan ekonomi dunia. Sektor kewangan dan insurans adalah sektor yang paling banyak memberhentikan pekerja iaitu seramai 17,628 pekerja. Daripada jumlah tersebut, 414 pekerja ditamatkan perkhidmatannya manakala 17,214 pekerja dihentikan secara sukarela. Baik, sentuh mengenai sesi soal jawab pagi tadi turut menyentuh isu penguatkuasaan pengurusan ya, sisa pepejal bahan pembinaan ke arah penguatkuasaan perundangan ke, ke, di semua tapak pembinaan di bawah Akta 672 Kementerian Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan telah kemukakan skim pengurusan sisa pepejal pembinaan 2015 kepada Peguam Negara. Dan garis panduan ini Datuk Endi Petua perlu diguna pakai dengan tujuan satu untuk mengurangkan kuantiti penjanaan sisa pepejal pembinaan di tapak-tapak bina dan juga untuk mengurangkan penghantaran sisa pepejal ke tapak-tapak pelupusan. Kedua untuk mempraktikkan dan membudayakan amalan 3R iaitu reduce pengurangan, reuse guna semula, recycle kita semula. Tegas Datuk Halimah walaupun belum ada peruntukan tetap mengenainya, beliau tetap mahu pemaju atau kontraktor menguruskan sistem peperjal sebaiknya bagi mengelakkan ancaman keselamatan kepada orang awam. Katanya pemaju atau kontraktor yang ingkar prosedur pengurusan sistem peperjal, mereka akan dikenakan denda sehingga RM2,000 atau boleh ditahan tanpa waran. Pihak berkuasa tempatan juga berhak mengambil tindakan di bawah Akta 133. Beliau menjawab soalan asal Senator Datuk Marian Muhammad Yid berhubung dengan penguasaan secara menyeluruh pengurusan sisa pepejal bahan binaan yang dihasilkan oleh tapak bina, individu dan syarikat utiliti yang berkaitan. Baik, selepas sesi soal jawab pagi tadi, sidang menyambung semula perbahasan arang undang-undang profesional undang-undang pindaan 2015 untuk bacaan kali kedua sebelum ahli Dewan Negara berehat untuk makan tengah hari petang nanti sidang akan diteruskan untuk hari terakhir dan akan menyambung semula perbahasan termasuk Rang undang-undang keselamatan sosial pekerja pindahan 2015 bacaan yang kedua oleh Kementerian Sumber Manusia. Jadi laporan selanjutnya ada boleh saksikan dalam Parlimen 13 pada jam 11.30 malam nanti. Jadi sekian sahaja laporan saya dan Parlimen kita kembali bersama Ivan di studio. Silakan Ivan.